Kereta ni pula satu. Time-time ni lah nak buat hal. Dah lah nak balik masak. Tengok dah nak time berbuka dah ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kereta. Wow, Cikaru. Tak pernah aku tengok perempuan secantik ni. Hei, Mak Rempit ni kan. Semua sama je lah. Datang nak menggatal lah ni. Ada masalah kereta ke? Hei, nak tolong ke? Tak apa. All this small the pieces. Tak ya. Dah nak masuk waktu berbuka dah ni ah. Tak apa, ini saya kan ada. Di mana ada kemauan, di situ ada. Ada apa? Nah, ambil balik. Bawa macam ribut. Tak ada masa nak berterima kasih. Alamak, dah masuk waktu. Dah masuk waktu lah. Tak sempat, tak sempat. All this no problem. I will settle you. Ini dia ni pekak ke apa? Saya settle you apa? You spot it! Tak lambat ke nak masak ni? Pak Mark Western punya kambing perap dah selamatkan berjuta orang Malaysia. Hari ini dia akan selamatkan kita pula. Mata ke mata, ke hati, hati ke hati, hati-hati, bibir ke bibir, bicara janji, janji ke janji, jadi menjadi. Nampak kan saya cakap? Sekejap je, tak sempat berpeluh pun. Sekarang kita panaskan pula sos dia. Macam awak, awak sediakanlah kambing Pak Mark Western ni cepat-cepat. Berayalah bila masa pun, kita tak takut. Kita dah ada makan pagi raya. Sedapnya. Macam makan kat hotel yang berbintang. Of course. See the water hand lah. Nak lebih-lebih pula. Kambing Pak Mat ni dah memang sedap lah. Satu Malaysia tahu tu. Tapi... Org 1-1. Bila yang iris, the plane go reach in 5 seconds. Let talk. Awak ni sebenarnya siapa? Saya ejen. Ejen Pak Mark Western. Awak nak jadi ejen tak? Ya, ejen apa ni? Ada orang nak serang kita lah. Okey, tak apa. Nanti kita bincang. Okey. Jadi ejen ni untung dia tinggi. Barang senang jual. Hello, brother.